Hello guys, selamat pagi. Selamat kembali ke channel The Honda guys, bersama saya Ik. Last week saya dah buat video berkenaan dengan Honda Civic FL5. Dan hari ni saya masih lagi dalam Honda Civic, tapi cuma this one not the Type R. This one is the Honda Civic FE varian RS Petrol. Sedikit cerita berkenaan dengan spek Honda Civic RS FE Petrol ni. Dia menggunakan enjin 1.5 liter VTEC turbo yang menghasilkan 182 horsepower dan 240 Nm of torque. Okey, ada 4 varian: E, V, RS Petrol dan RS Hybrid. Saya juga pernah buat video berkenaan dengan RS Hybrid last week. You guys boleh tengok link dekat atas lah. Untuk review kali ni, saya akan buat review luar dan dalam, dan juga dengan driving experience menggunakan Honda Civic RS Petrol. Ok, so sekarang kita dah start kita punya pendakian ke Genting. Honda Civic RS yang saya bawa ni didatangkan dengan tayar Michelin PS4 bersaiz 235/40/18. Sama je saiz tayar dengan Civic Hybrid hari tu. Untuk suspension depan menggunakan McPherson strut dan belakang menggunakan multi-link suspension setup. Kereta boleh tahan banyak juga hari ni. Kita pun tak adalah nak racing sangat, cuma kita nak test dia punya handling je. And Civic being Civic lah kan, mana ada Civic yang tak sedap untuk kita drive, betul tak? Okay, another thing dengan gearbox CVT ni, and then dengan sport mode, once you dah downshift manually, dia akan stay dalam mode manual. Sekarang ni saya menggunakan gear 3, dan dalam 5 minit pertama mendaki ni saya rasa memang sedap lah, sebab dia rasa sharp, dia rasa direct. And saya berani cakap yang cara drivability ni lebih kurang je dengan Civic Type R yang saya test hari tu. Cuma Civic Type R tu dia lagi sharp, handling dia lagi ketat lah. Once you ambil corner lah, you tak rasa pun dia nak membuang ke kiri atau ke kanan. Yang macam ni pun sama je. Cuma granted lah, that one, the Type R, dia datangkan dengan tayar bersaiz 265. So lagi lebar daripada ni. Yang ni 235 je. Masa corner S tadi, saya ada rasa sikit wobble dekat bahagian belakang. I'm not sure kenapa. Okay, tapi itu apa yang saya boleh rasakan lah. Dekat depan, yes, you boleh rasa dia sharp. Dia pergi je mana you nak pergi. Tapi cuma bahagian belakang tu dia macam slow sikit untuk ikut direction bahagian depan ni.
nanti bila dah sampai atas, saya akan cari satu tempat lapang untuk kita buat review ringkas inside and out berkenaan dengan Honda Civic RS Petrol ni lah. Okay, since this is my first time dapat drive kereta ni, dan saya akan ceritakan verdict bila saya dah sampai dekat atas sana nanti. So for now, you guys enjoy the driving view. Alright guys, so kita dah sampai dah ke atas. And as you guys can see tadi, kita bukan nak berlumba. I just nak test the power delivery of the Honda Civic dan juga handling dia. So far saya boleh katakan masa mendaki, masa cornering, you akan rasa, macam saya cakap, dia rasa sharp dekat depan, tapi untuk bahagian belakang dia macam lag sikit. Dia ada rasa macam wobble. I'm not sure why. Maybe tayar kurang angin ke apa, saya tak sure. Tapi untuk power delivery, once dia dah dapat dia punya the right band, dia punya power delivery tu memang smooth. Tapi bila you nak instant power, dia akan sedikit lag. I rasa because of the CVT, kan? Sebab bila you tekan habis sampai lantai tu, dia macam tak ada power, dia lagging. Power dia dalam 2000 RPM nak naik ke 3000 RPM, dan baru power tu masuk, dan baru dia give you the power.